Tuh apa nama? Mau ya porta kah boleh aisyu? Porta aisyu lah. Hah? Porta aisyu lah. Ya porta. Porta kah boleh soalnya lah aisyu. Anai. Gua ke nih. Ajak, ajak. Kubi. Tuh apa nama? Mau ya porta kah boleh aisyu? Porta aisyu lah. Hah? Porta aisyu lah. Ya porta. Jadi porta kah boleh soalnya lah aisyu. Anai. Gua ke nih. Ajak, ajak. Kubi. Tuh apa nama? Mau ya porta kah boleh aisyu? Porta aisyu lah. Hah? Porta aisyu lah. Ya porta. Jadi porta kah boleh soalnya lah aisyu. Anai. Gua ke nih. Ajak, ajak. Kubi. Tuh apa nama? Mau ya porta kah boleh aisyu? Porta aisyu lah. Hah? Porta aisyu lah. Ya porta. Jadi porta kah boleh soalnya lah aisyu. Anai. Gua ke nih.